Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Sehat? Sehat. Okey, bersedia untuk belajar? Sehat. Okey, bagus. Jadi hari ini hari Selasa. Selasa. Berapa bulan ini? 29. 29. Hari bulan? 2022. Okey. Hari ini cikgu akan belajar kamu macam mana nak tulis nombor kepada perkataan dan juga perkataan kepada nombor. Okey, tengok. Tulis nombor dalam perkataan. Cikgu terus kepada muka surat 3. Latihan muka surat 3. Okey, muka surat 3. Mana? Maka dah buat dia. Okey, tengok nombor 2. Latihan nombor 2, A. Cuba tengok A. 47,293. Okey. 47,293. Macam mana kita nak tulis kepada perkataan? Okey, macam mana kita nak tulis kepada perkataan? Tengok sini. Yang pertama sekali cikgu nak awak ni. Lagi sekali. Asing lah. Okey, lepas tu nak cakap lagi. Lagi depan nak cakap. Cikgu tak kisah awak tu cuma nak suruh awak tengok je. Nak suruh awak tengok, awak tunggu je. Cikgu tahu awak saja nak mengambil perhatian, nak menarik perhatian orang lain. Bila awak cakap tu, awak nak menarik perhatian orang pun tengok habis kau. Oh, suka lah. Ada orang macam tu. Okey, jadi tengok sini. Sa Bulung Ratus Sa. Okey, buat sa balik. Lepas tu baru ku. Okey, di antara ra dengan sa ni, ni awak kari ni, awak letak ni ribu. Dan sudah ni, awak boleh potong dulu sa ni. Boleh potong terus. Lepas tu awak boleh tulis terus. Empat. Apa tu? Ni. Tujuh. Okey, 40. Tujuh. Tujuh. Ni naik ke atas. Jangan ikut sana, naik ke atas. Buat dia ke atas. Ribu. Ratus. Okey. Dua. Dua ratus. Okey, 200. 90. 90. 90. 93. Okey, 93. Okey, B. Cuba tengok B. Awak dah belajar sebenarnya masa darjah 3 ni. Tapi kita lebat
nombor dia semakin banyak lah. Di 50,000 813 13. Okey. Tengok, yang pertama sekali kita mendengar garis sekali. Lepas tu buat dan puluh ratus sah. Okey, sah. Lepas tu puluh. Okey, di atas dah jenis sah ni kita kena apa? Atas ribu. Okey, ribu. Ribu, saya boleh penuh ribu. Okey, lepas tu potong sah. Lepas tu kita tulis 5 apa ni? 10. Okey, bagus. 10. 50. Tipe ada tak? Ada. Rumah sah ada tak? Ada. Ada tipe. Jadi kita tak perlu tu. Tak perlu tulis 0,000, tak perlu. Jadi tipe 1,000 kita tak perlu. Jadi kita buat 50,000 terus. 50,000. 800. Nah, 800. Ni nombor 1. Bila nombor 1 duduk di rumah 10, awak jangan buat tulis 10. Awak rangkum terus. Kalau 1 duduk di rumah 10, awak rangkum terus. Sebutan dia ialah 13. Faham? Faham. Nah, sebut tu 13. Okey, tengok C. Cuba tengok C. C. 20,000. 20,000. 8. Okey, kita buat dulu. Bagi dulu. Okey. Sa, puluh. Okey, atas ni ratus dengan sa ini, antara ratus dengan sa, dari sa ini kita tulis ni. Ribu. Lepas tu apa baca? Dua puluh. Dua puluh. Okey, kum. 20. Okey, sah je tak? Sifat lah. Okey, jadi 20,000. Sifat? Umur rata, berapa tu? Sifat. Umur puluh, sifat. Sifat. Masalah nak? Sifat. Jadi awak terus tu boleh berapaan. Maksudnya, rumah sah ni, rumah ratu ni, rumah puluh ni, ia sifat. Ya, tak? Jadi maksudnya, awak tidak perlu tu. Tak perlu tulis. Jadi awak terus kepada tulis 20,000. Okey, okay, soalan. Dapat D. Okey, tengok D. Okey, tengok D. Okey, D. Nampak? Okey, jangan tu. Ya. Nampak? Macam mana tu? Okey, tengok ni 76,100. 76,100.
100. Tak apa dah apa je gua pun apa. Nombor tu penting. Cikgu dah penting. Biar nak buat nombor ni penting. Okey, lepas tu? Garis. Garis. Tegang? Garis. Lepas tu? Tulis? Sa. Puluh. Satu. Beri. Lepas tu? Puluh, beri. Haa, ni salah ni. Sa, puluh, satu. Lepas tu? Sa. Puluh. Okey, yang ni di atas ni jenang ni? Ribu. Lepas tu kita tuliskan dia. Awak tengok dulu. Ha? Tengok dulu. Tujuh. Apa tu? Puluh. Lepas tu enam. Ibu. Ni atas ni. Ibu. Sebab sehari kita boleh potong dulu. Sehari potong je. Itu hanya untuk kita pertama itu untuk kita tahu kedudukan dia je. Okey, 7, 10, 6. Ribu. Satu. Satu. Satu ratus. Puluh sifar. Sabun sifar. Jadi tunggu sulit. Satu lah. Satu ratus. Lepas tu puluh sifar. Sabun sifar. Jadi kita tak boleh gulis. Jadi 100. 76,000. Satu lah. Satu. Okey, beres? Beres.